beberapa orang musafir. Dia guna di situ kalimah apa? Kalimah sayarah. Kita hari ni kalau sayarah apa? Kereta. Kereta kan? Ha, kereta lah. Hari ni kenderaan. Ha, kafilah-kafilah perdagangan. Baik, bila kita melihat kalimah yaltaqithu laqad lam qafta, apa maksud dia? Iaitu sesuatu yang diambil, sesuatu yang dipungut dan kemudian digunakan. Biasa kalau kita nak merujuk kepada ayat ni, dia lebih kepada kanak-kanak. Kanak-kanak yang diambil oleh seseorang kemudian digunakan perkhidmatan atas kanak-kanak tersebut. Tak kira lah, kadang-kadang kanak-kanak yang diambil dan dipungut ni hak jenis terasing ataupun bercerai daripada kumpulannya. Kadang-kadang dulu satu-satu kafilah, satu-satu orang yang berjalan jauh tu, ada orang tua, ada orang muda, ada orang kanak-kanak, ada perempuan, ada lelaki. Kadang-kadang mereka ni terpisah, tertinggal. Kita kata hak tu pun termasuk juga dalam yaltaqith. Ataupun dia ambil dengan cara kekerasan, dia rampas ke budak tu daripada satu-satu kelompok, ataupun dia culik satu-satu kelompok pun boleh masuk juga. Itu kaedah bahasa bahasa Arab. Sebab itulah dalam perbahasan bab fiqh, bab fiqh kalau kita buka bahagian muamalat tu, dia ada satu tajuk yang diberi nama luqatah. Apa dia luqatah? Luqatah ni ialah barang-barang yang kita temui, barang-barang yang kita terjumpa akibat daripada keciciran. Mungkin seseorang tu tercicir ataupun terjatuh. Jadi kita lalu satu-satu jalan, kita lalu satu-satu kawasan, tiba-tiba jumpa dompet orang. Ataupun kita jumpa barang kemas, ada makcik jatuh gelang, ada makcik jatuh subang, ada makcik jatuh rantai ke. Ataupun kita jumpa duit orang terjatuh. Tadi dia nak ambil duit tu daripada dompet dia, sekali tarik tu, ada hak tarik tu, tarik lah, kadang-kadang jatuh 2-3 lai dia tak pasang. Apa juga barang-barang yang kita anggap sebagai keciciran dalam bab fiqh muamalat tu dipanggil luqatah. Apa yang kita kena buat dengan barang-barang tersebut? Itu dalam perbahasan perbahasan fiqh. Ataupun disebut iltaqith, sesuatu yang kita temui atau sesuatu yang kita terjumpa akibat daripada keciciran. Baik. Jadi saudara-saudara Yusuf ini, mereka ini mengharapkan sebagaimana yang kita sebut tadi, semoga Nabi Allah Yusuf ini akan diambil, akan dipungut oleh siapa-siapa yang menyebabkan Yusuf ini jauh daripada kalangan mereka ataupun ahli keluarga mereka, terutama Nabi Allah Ya'qub alaihi salam. Dan ada juga riwayat-riwayat yang menyebutkan bahawa ketika saudaranya nak letak Nabi Allah Yusuf dalam telaga ni, akibat dia tak mau diri dia diperlakukan demikian ni, Nabi Allah Yusuf ni dia pegang, dia pegang baju saudara dia. Kan kita ni nak ambil orang ni, kita nak letak tu, Yusuf pada masa tu masih lagi usia remaja, kecil lagi. Jadi bila salah seorang saudara dia nak letak tu, jadi dia meronta-ronta, dia duk peganglah baju kawan tu sehingga tercabut baju kawan tu. Dan bila terjatuh, riwayat menyebutkan datanglah malaikat Jibril alaihi salam menyambut Nabi Allah Yusuf. Tak mau dia tu terjatuh dengan cara yang kebiasaan. Kalau kita nak buang orang, nak buang budak tu jatuh dalam telaga, kemudian meletakkannya di atas seketul batu. Jadi di tengah-tengah telaga tu ada seketul batu. Jadi Nabi Allah Yusuf duduk situ lah. Jadi tepi batu tu air telaga lah. Air telaga. Jadi bila mari kafilah di kemudian hari tu, bila mereka turunkan mereka punya cebok tu, balti ke apa ke, jadi Nabi Allah Yusuf bergayuh di situ lah. Jadi bila mereka tarik, tengok-tengok ada seorang pemuda, ada seorang budak. Kemudian mereka bawa budak tu menuju ke Mesir. Lalu dia buat apa? Dia dijual kan? Dia dijual di pasar di Mesir, lalu dibeli oleh Al-Aziz tu dalam kisah. Al-Aziz tu menjadikan dia sebagai anak angkat. Itu kisah Nabi Allah Yusuf di Mesir lah. Tapi berkaitan dengan kisah ini juga, tuan-tuan
walaupun syariat iaitu membunuh Muslim yang lain. Lebih-lebih lagi yang mereka nak bunuh tu siapa? Adik ni. Walaupun mereka tak bunuh betul-betul, niat nak membunuh tu saudara mereka iaitu Nabi Allah Herial. Yusuf alaihi salam. Herial. Mereka tetap diiktiraf sebagai Muslim, tetapi Muslim yang melakukan maksiat dan kemudian mereka bertaubat. Jadi mereka ni bukan Nabi, la awalan wala akhiran disebutkan. Pada awal pun bukan Nabi, di penghujung mereka pun bukan dilantik oleh Allah sebagai Nabi. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua mengatakan mereka ini diangkat oleh Allah menjadi Nabi. Mereka diangkat oleh Allah jadi Nabi. Ada-adalah hujah-hujah dan dalil dia kenapa mereka mengatakan
Nyang. Air mata Blu-blu-blu.